Selamat petang, salam sejahtera. Berita seterusnya, bulan pertama sudah musnahkan janji tahun baru Muhyiddin Yassin. Dipetik daripada Malaysia Deadline. Berita sepenuhnya, veteran DAP menyifatkan bulan pertama tahun 2021 telah memusnahkan intipati perutusan tahun baru Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin dan menukar kelima-lima janji beliau untuk membawa rancangan pemulihan bersepadu COVID-19 kepada janji kosong. Lim Kit Siang dalam penyataannya berkata, keutamaan pertama Muhyiddin untuk meningkatkan tahap kesihatan awam melalui pemerolehan vaksin COVID-19 dengan pelancaran program vaksinasi kebangsaan telah dimusnahkan oleh dua peristiwa. Yang pertama, peningkatan harian sebanyak 5,725 kes baru yang telah memecahkan rekod sebelum ini dan memecahkan siling 200,000 kes terkumpul COVID-19 meletakkan Malaysia ke tempat ke-55 dengan jumlah kes COVID-19 tertinggi di dunia. Satu lonjakan 30 tempat kedudukan berbanding dengan kedudukan negara kita di tempat ke-85 pada 18 November 2020 dan yang kedua, sebulan lagi penangguhan program vaksinasi kebangsaan sedangkan 87 juta dos vaksin COVID-19 telah diedarkan di sekitar 60 negara di seluruh dunia. Sekian berita, sila layari Malaysia Deadline untuk mendapatkan berita yang lengkap. Kita jumpa lagi, selamat petang, salam sejahtera. Thanks for watching. A like would be appreciated. And don't forget to subscribe.